Ryan. Okay, hari ni kita akan buat tongue twister. Alright? Okay, cuba. So, nombor satu. Buaya biawak, buaya biawak. Cukur kicap. Okay, number three. Lori lalu lalang layu. Wait, I think I get it. Okay. Same word, same. Oh, and up. Please tell me. Lori lalu layang. Oh, lori lalu lalang layu. Ula lari lulus. Okay, ni last. 77 Betul ke? Tujuh puluh. Get it, number one. Your turn, number one. Buaya biwak. Oi, diamlah. Korang kat belakang tu. Buaya biawak. Cuka kicap. What number? Number three. Loli lalu lolang layu. Lagi sekali. Loli lalu lalang layu. Ula lari lulus. Tujuh puluh. Cakap laju-laju. Nombor satu. Buaya biawak. Next, number two. Cakap laju-laju ke? Yelah. Cukup kicap. 77 bulu luru. 77 bulu luru. 77 bulu luru. 77 bulu luru. Bulu? Mana ada bulu? 77 bulu luru. 77 bulu luru.